Tama eh. Tama eh. Mana meriah lah, ramai orang lah. Ha, beribu-ribu ni. Ha, Riverside pun penuh ni. Ha, pemerhati dia banyak ni, beribu-ribu. Mana tak ramai pula? Siapa yang cakap tak ramai? Mata dia buta ke? Ha? Saya ingat something wrong dengan mata dia lah kalau cakap tak ramai. Ha? Semua tomahan-tomahan lah yang memburukkan parti. Saya minta ha, kalau boleh kita rakam lah banyak-banyak ya. Saya nak lupa banyak lagi orang. Okey? Okey. Sopan dan santun pengerti mulia. Yang kau sombong dan takut. Jangan dihidup masyarakat madani penuh ceria. Nampak ramai. Ha, ibu-ibu pun ada lagi pak. Mohon senang dan hati ramai. Ini mari dari mana? Langkawi. Oh, atuk lah, atuk eh, atuk, atuk. Tadi Dewan, dia masuk Dewan. Datuk Nasib. Ramai daripada Langkawi mari. Dewan Bikin Bas. Oh, Bikin Bas eh? Dewan Bikin Bas. Itu duduk di laut. Nah, kalau tak laut, yang 10 bilik lah kan. Ramai nampak? Siapa kata tak ramai? Siapa kata tak ramai ni? Ramai ni? Ha, ni nampak makcik ni. Makcik pun ibarat Langkawi lah. Ha, nampak? Baru tu jauh dia datang. Ramai lah ya. Siapa kata tak ramai? Ni pun Langkawi juga? Langkawi. Oh, Langkawi. Langkawi mai. Ramai je. Mana ada kosong. Puteri. Orang makan Datuk ni. Semua orang makan Datuk. Orang Datuk lahir ni. Ya? Okey. Saya pun tak kenal siapa blogger tu ataupun tiktoker tu, tapi pada hakikatnya saya daripada hari pertama hingga hari penutup hari ini, penggulungan sekejap lagi, saya melihat daripada jalan menghala ke PWTC ini jam ya. Saya tersangkut 20 minit ya, dan begitu juga kiri kanan ya. Bawah parking pun penuh, dan saya melalui daripada bawah. Saya berada di tingkat 5 Dewan Merdeka sekarang ini, dan saya ingin memberitahu semualah bahawa apa yang telah persepsi yang diletak bahawa tidak ada orang di menghadiri banyak di perhimpunan PAU yang 2023 ini adalah satu tuduhan yang tidak benar sekali. Sebenarnya kemeriahan kemuncak pada pemuda dan wanita pada hari perasmian pemuda wanita malam itu hingga hari ini di sini masih lagi meriah, dan ramai daripada perwakilan pemerhati dan juga daripada orang ramai yang berminat untuk mengikuti perkembangan Perhimpunan Agung UMNO 2023 ini di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Dan kita tahu semalam Perdana Menteri sendiri hadir, dan begitu ramai juga sekarang orang telah saya diberitahu bahawa dengan kedatangan PM semalam telah meletakkan bahawa batu asas semula bahawa UMNO ini akan terus kuat dan relevan kepada orang-orang Melayu khasnya. Saya minta lah masyarakat di luar jangan percayalah persepsi-persepsi buruk yang akan diteruskan
oleh anasir-anasir yang tidak sihat ingin melihat UMNO tidak bangkit lagi. Sebenarnya UMNO telah pun bangkit pada hari ini. Marilah sekejap lagi kita mendengar penggulungan daripada Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi yang telah mendapat sokongan penuh daripada semua ahli-ahli UMNO di seluruh negara. Itulah pandangan saya, saudara.